Assalamualaikum and hi everyone. So let us continue with chapter 1.1F. Okay, so our learning outcome in this video adalah you should be able to write the integrated rate equation for zero, first and second order reactions. Okay, so kena boleh tulis apa equation dia and kena tahu untuk gunalah tapi pengiraan kita akan belajar in the next video. And as you can see, for the formula untuk integrated rate equation, derivation is not required, okay. So, that's mean we don't have to learn about derivation, macam mana nak dapat equation tu, tak perlu belajar, okay. And then, uh, from this integrated rate equation, we can figure out graph juga, so kita akan jumpa banyak graph, okay. So, let us proceed. Okay, so this is zero order reaction. Okay, so let us start with zero order reaction dulu. Okay, so as you can see dalam table ni, saya ada buat yang thick border and thin border ni kan. Okay, so thick border here to show that actually rate law, graph of rate versus concentration and unit of K actually related somehow. Okay, sebab apa related? Because they use the same equation untuk... Um, determine graph dia dan untuk determine unit of k. Untuk ni pula integrated rate equation ini and from this integrated rate equation kita boleh lukis dua jenis graph iaitu linear graph lah. Okay and half life ini definition dia so ini equation half life and ini graph half life berdasarkan equation half life. Okay so hopefully kamu boleh faham lah yang uh, benda ni apa maksud dia. Okay. Alright, so let us start with rate law. Okay, rate law or rate equation for zero order. Okay, so please bear in mind, in this example semua ni, saya guna equation ni. Okay, saya guna equation A produce B. Okay, so maksudnya, dekat sini A adalah reactant, while B adalah product okay and from rate law kan kita dah belajar rate law hanya ambil rate turn sahaja so rate equal to k times with concentration a to the power of 0 okay kenapa power of 0 because this example is for zero order so a to the power of 0 a to the power of 0 equal to 1 so basically rate equal to k so ini adalah rate law for zero order okay so rate of reaction equal to nilai k Alright, so next thing that you need to know adalah uh, what happen when the concentration of A ataupun concentration of reactant is double? What happen to the rate of reaction? Itu maksud dia. Dia nak tahu rate of reaction tu meningkat ke, menurun ke ataupun sama je. Okay, so nak determine uh, what happen to the rate of reaction when concentration A is double, we need to look at this rate law. Okay, so from this rate law, kamu boleh nampak lah Okay, so let's say lah initially the concentration of A is 1 molar. So, maksudnya rate equal to K times with 1 to the power of 0. So, rate equal to K uh, times 1 to the power of 0 actually equal to K je lah. Okay, and then uh, kita ubah. So, kita kata concentration A is double. Okay, so now the concentration A dah jadi 2 molar. So, rate equal to K. Concentration 2 to the power of 0. Okay. So, rate equal to K juga. Sebab 2 to the power of 0 is 1. So, somehow kamu double the concentration of A pun, rate tetap equal to nilai of K. So, maksudnya rate of reaction will not change even the concentration of A is double. Okay. So, your answer here. No effect on rate of reaction. Okay, so tak ada efek terhadap rate of reaction. Okay, and then effect when concentration A is triple. Kalau tiga kali ganda, from one molar to three molar, sama juga. Okay, if you letak three over here, three power zero still one. Okay, so rate equal to K juga. Okay, so maksudnya nilai rate tu tetap sama. Rate tetap equal to Okay, so sama juga when the concentration A is triple, uh, rate tetap equal to K, so maksudnya no effect on rate of reaction. Okay, lagipun kalau kamu tak substitute pun, kamu boleh tengok dekat sini lah, rate equal to K. Kamu ubahlah A tu macam mana pun, rate tidak depend kepada nilai A. Okay, so tak ada perubahan lah. Okay. Alright, so next kita tengok pula kepada graf of rate versus concentration. Okay, so this graph macam mana boleh dapat adalah daripada equation rate law tadi. Okay, so rate equal to k. So this equation. Okay, so when rate equal to k, so maksudnya rate versus concentration ni y ni adalah y axis adalah rate. So concentration of rate tu adalah x axis. Okay, so kalau kita ubah concentration of A, adakah nilai rate of reaction berubah? Baru tadi kita discuss, if we double ke triple ke the concentration uh, the concentration of A, rate still equal to k. So maksudnya rate of reaction kamu tinggilah concentration A, macam mana pun rate dia tetap sama, okay? So rate equal to k. So maksudnya ini adalah nilai k. Lah. Alright, so that's why the graph straight line sahaja. Okay, and then next kita tengok unit of K. Alright, so uh, K adalah rate constant. Okay, and for your information, kita ada apa rate constant kita berbeza mengikut order of reaction. Okay, so if zero order, the unit of K is different from the first order. First order punya unit of K is different from second order. And let's say if you have third order, fourth order, fifth order, unit dia sentiasa berbeza. Unit K dia. So macam mana nak determine unit K? Okay, so ini simple. Kalau siapa yang belajar fizik, dia boleh figure out this way. Okay, so rate equal to K. Ini adalah rate law. Okay, so this is not something new. This is rate law yang tadi. Alright. And we already know the unit of rate is molar per second. Okey so macam mana kita tahu okey ini ada dalam video yang awal-awal pasal rate law saya dah bagi tahu rate unit dia molar per second so molar per second equal to k so we want to find the unit of k so maksudnya k equal to molar per second okey so the unit of k here adalah molar per second for zero order okey ataupun molar ni you can substitute as mole per liter per second ataupun mole per dm3 second. Okay. So, ini zero order sahaja. Okay. Penting untuk kamu hafal benda ni. Because sometimes soalan dia tak bagi tahu order of reaction, reaction uh, untuk reaction tu apa. Tapi dia hanya bagi tahu nilai K adalah contohlah 0.5 molar per second. So, from the unit of K, you can determine. Oh, itu adalah zero order reaction. Okay. Alright, so next kita pergi kepada integrated rate equation. Okay, so now kamu dah ada term-term baru. Kamu ada rate law, kamu ada integrated rate equation, kamu ada differential rate equation. Okay, so semua ada rate-rate-rate kan? Okay, so jangan keliru. Rate law is this one. Okay, so integrated ni dapat mana? Integrated ni datang daripada rate law ni lah. Kita integratekan dia. Okay, buat integration then you will get this uh, equation. Okay, so equation ni A0, okay, concentration A0 minus concentration AT equal to KT. Okay, A ni akan sentiasa berubah lah. So, maksudnya dalam case saya ni, reactant saya adalah A. So, that's why saya letak A. Okay, nanti dalam soalan kamu, mungkin uh, reactant kamu adalah hydrogen gas. So, over here adalah concentration A. H2 gas not minus concentration H2 T equal to KT. Macam tu, kena substitute dia. Okay, alright. So, back to this one. What is A not? What is AT? Okay, concentration square bracket is concentration lah. Concentration A not means concentration initial. Not ni yang kecil ni. Okay, yang bulat ni. Alright, and then concentration AT adalah concentration left after time T. Okay, so maksudnya Concentration yang tinggal Okay, concentration that remain After a reaction Okay, so saya ulang banyak kali Sebab di sini lah student selalu Salah Okay, so ingat lah Concentration yang tinggal Okay, equal to KT K sama juga K adalah uh, rate constant Okay, lupa pula nak catat yang ni Okay, and then while T, T adalah time. Okay, so time, time taken, period of time macam tu lah. Okay, so kena hafal lah A0 minus AT equal to KT. So, this is equation for integrated rate equation untuk zero order. Okay, so now kita dah ada equation ni. Kita akan belajar buat pengiraan nanti. Dalam video seterusnya, tapi sekarang kita nak uh, buat graf dulu daripada equation ni. Okay, so interpretation of linear graph. Okay, so linear graph. Kalau saya sebut linear graph, maksudnya graf tu dia punya asal-usul dia daripada integrated rate equation. Okay, so from the integrated rate equation, saya akan modify dia untuk jadikan dia dalam bentuk graf. Okay, so this is the integrated rate equation initially. Okay, exactly the same macam yang tadi. But now, as you can see, the y at this is concentration of A. The x at this is T time. Okay, so kita boleh rearrange this equation untuk jadikan linear graph y equal to mx plus C. Okay. okay so y equals to mx plus c so sekarang y kita adalah at ni so mx plus c so hopefully you can see from here so our gradient adalah negative k okay so our x axis adalah t while our y axis adalah concentration a okay so kita ada y intercept over here y intercept kita adalah concentration A not. Okay, so concentration A, Y axis, T adalah X axis. Okay, so as you can see from the gradient, the gradient is negative. So that's why dia turun ke bawah graph ni. Okay, and then um, kita nak intercept tak dengan Y axis? Yes, kita kena ada intersection antara dekat Y axis because kita ada nilai C. Okay, which is equal to concentration of a no, So, maksudnya dek, nilai dekat sini adalah nilai concentration initial. Okay, so kalau soalan minta cari rate constant daripada graf, carilah gradient. From the gradient, kamu akan dapat negatif K. So, kamu carilah nilai K sahaja. Okay, so that's why you need to understand this graph sebab nanti kamu kena plot graph and from the graph you need to determine nilai K, nilai apa yang dia minta lah, concentration apa yang berkaitan. Right, so next kita boleh manipulate lagi this equation untuk create another graph. Okay, so now uh, as you can see the y axis is A0 minus AT. Okay, so maksudnya the whole thing here dia tukar jadi y axis. Okay. So, ini pula adalah M X. So, C dia kali ni adalah 0. Okay. So, Y intercept is 0. So, Y equals to mx plus C. The gradient now is positive gradient. Okay. So, gradient ni adalah gradient yang positif. So, that's why the graph naik atas. Okay. And sama juga gradient tu equal to nilai of K. Lain lah sikit, tadi negative k, now the gradient equal to k, alright. And then the y-intercept is 0, okay. So, y-intercept kita adalah 0. Okay, so this is our graph. Okay, so kena hafal ke graph ni? Okay, kalau graph basically saya tak hafal lah. I will try to understand macam mana graph tu boleh dapat, okay. So this is linear graph y equals to mx plus c. So rearrange y axis kamu dengan x axis kamu ikut kesesuaian soalan. And rearrange equation ni juga. So kamu akan dapat figure out lah apa gradient dia, apa y intercept dia. Okay. Alright. So that is integrated rate equation. Next we want to move to half life. Okay half life. For those yang main game zaman saya kecil-kecil dulu adalah half life-half life ni kan. Okay, so what is half-life in chemistry? So, half-life adalah the time required for the concentration of a reactant to decrease to half of its initial concentration. Okay, kalau benda yang radioaktif, usually dia ada half-life dia. Maksudnya, half-life ni adalah time, masa yang diperlukan untuk concentration reactant tu berkurang. Berkurang sebanyak mana? Berkurang sebanyak separuh daripada initial concentration. Contoh, initial concentration 10% molar. Okay, so bila dia berkurang separuh maksudnya dia jadi 5 molar. Tapi berapa lama masa yang diambil untuk dia berkurang separuh tu? Itu adalah half life. So basically half life ni apa? Half life ni adalah time lah. Okay, time taken for the concentration to decrease to half. Okay. Alright, so kita tengok pula, oh apa equation half-life. Okay, so this is another equation yang kita kena Hafal, okay. So equation half life, as you can see here, t half equal to concentration a naught over 2k. Okay, so a naught sama juga macam tadi. a naught ni adalah initial concentration. 2 ni adalah nilai dua, number dua lah. Okay, k adalah rate constant. Okay, right. And then what is t half? Okay, t half here ini, t half ni adalah half life lah. Okay so kita uh, half life kita sebut T half. T half equal to concentration A naught over 2K. So ini equation yang kena ingat. Okay and actually kalau kamu tanya macam mana nak dapat equation ni. Okay so this equation we can get from the integrated rate equation juga. Kita substitute T dekat sini jadi T half. And then rearrange this equation and then you will get this one. Okay so this one not that hard lah kalau saya nak tunjuk tak susah pun. Okay, so initially we have a naught minus a t equals to k t. But then saya cakap t ni ganti dengan t half. Okay, so kalau t ganti dengan t half, concentration a t ni pun kena tukarlah. Okay, so a t ni sebenarnya jadi a naught over 2. Okay, so kenapa A not over 2? Sebab kan tadi kasi kita kata T half ni adalah half life. Masa yang diambil untuk concentration tu berkurang sebanyak separuh. So kiranya concentration after some time adalah separuh daripada A not lah. So that's why kita ganti A not over 2. Okay, and then solve this mathematically. Okay, and then kamu sepatutnya dapat this equation. T half equal to A0 over 2. 2K Alright. So, kalau kamu tak boleh nak faham this one, tak apa. It's fine. You just need to remember this. Okay. Alright. So, cara nak ingat dia adalah ayam dua kaki. Okay. So, ingat T half equal to ayam dua kaki for zero order. Because we have a lot of formula to remember. So, we need to figure out cara yang senang untuk hafal lah. Okay, untuk graph half-life, uh, half-life graph dia adalah concentration versus time. Y axis always concentration, X axis always time. Okay, and when we plot, kita akan dapat graph straight line lah untuk zero order. Okay, so graph straight line tu tak apa. Lepas tu kan ini A0 kan, that's mean ini adalah initial concentration. So half daripada tu adalah inilah, okay, separuh daripada ni adalah dekat sini. So, separuh tu kamu boleh uh, create a graph and then let's say lah over here contoh. Over here is 10 molar. So, uh, separuh maksudnya 5 lah. Okay, half daripada A not. So, 5 molar. So, kamu pun garis lah pergi ke graph kamu. And then tarik turun balik. So, kamu akan dapat nilai X. Okay, nilai X sini adalah time. Okay, time taken for the concentration to decrease to half of its initial concentration. Okay, and then ini kalau initially dia 10. Kalau initial dia 5, half daripada tu adalah 2.5 ataupun 1 over 4 time a not lah. Okay, so dah, kamu tarik lagi graf ni sampai sini. Tarik turun. Okay, so now the difference antara this garisan and this garisan adalah half X. So, maksudnya kalau masa yang diambil ni adalah 30 saat untuk concentration 10 Mula jadi 5 mola. So now the concentra, uh, concentration 5 mola nak jadi 2.5 mola ni akan hanya ambil masa separuh daripada 30 saat iaitu 15 saat. Okay. So inilah karakteristik half-life graph. Okay. So kiranya kalau kamu diberi, diberi graph, kamu kena check half-life first half-life dia berapa, second half-life dia berapa. Nilai time dia. Okay, half-life dia. Kalau half-life dia makin berkurang separuh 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 30 saat jadi 15 15 jadi 7.5 7.5 kurang lagi separuh so itu menunjukkan bahawa uh, graf itu adalah graf untuk zero order okey sebab anti graf yang first order and second order dia punya nilai half life dia gandaan half life dia tu berbeza Okay, so untuk zero order half-life graph, if you want to see it clearly, you can refer to this page. Okay, sebab dekat page ni, graph dia kamu boleh nampak lah dia ada bacaan dia kan. Okay, so for example, ini concentration, ini adalah time. Okay, so graph untuk zero order punya half-life, you should get a straight line turun ke bawah. Okay so bila dah dapat straight line kan tadi saya cakap you have to look at uh, first half life, second half life, third half life and so on. Okay so cara nak tengok half life dia initial concentration is 0.2. So half daripada 0.2 adalah 0.1. Okay so 0.1 tarik sampai ke graph tu and then tarik turun. Okay so bila kita tarik turun actually kita boleh nampak lah sini oh berapa time yang uh, diperlukan untuk concentration tu jadi half. So around 34%. Okay so uh, dekat sini maksudnya In 34 seconds the concentration of 0.2 molar turun jadi 0.1 molar So ini adalah first half life Okay first half life dia adalah 34 second Okay and then second half life dia pula Kita separuh lagi daripada 0.1 Separuh lagi daripada 0.1 adalah 0.05 Okay so 0.05 tarik Okay so sampai sini and then tarik turun Okay, so time taken adalah 50 second. Okay, tapi kita check jarak dia. Beza eh. 50 minus 34. 50 tolak 34. Okay, so 16. Okay, so ini 16 second. 16 second. Ini 34 second. So, lebih kurang lah. So, kiranya uh, dia not exactly half. Tapi macam half lah kan ok, so from 34 second jadi 16 second time taken for second half life adalah 16 saat ok, separuh daripada first half life ok, so and third half life kalau kamu kira pun nanti kamu akan dapat separuh lagi daripada 16 saat ok, so inilah yang nilai x to x uh, x dengan half x tadi tu x maksudnya 34 second half x tu adalah 16 second Okay so kalau kamu plot graph kamu jumpa half life dia makin berkurang dan berkurang tu sebanyak separuh so itu maksudnya dia adalah zero order graph. Okay? Okay, hopefully kamu clear dekat sini. So kalau tak berapa faham, tak apa nanti kita akan plot graph so you will see clearly lah how uh, to determine order of reaction from half life graph.